13 daripada 88 menara telekomunikasi baharu yang dibina di bawah inisiatif Digital Negara Jendela Fasa 1 2020-2022 di Terengganu telah siap. Menurut Exco Pelancongan Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Terengganu, Arifin Deraman, pembinaan menara telekomunikasi ini bermanfaat memberi peningkatan liputan 4G kepada 96.9% penduduk di seluruh Terengganu. Antara projek jendela fasa pertama negeri Terengganu adalah sebanyak 88 menara telekomunikasi baharu dibina. Menara baru 88, 13 struktur telekomunikasi telah siap, 10 struktur telekomunikasi masih dalam pelaksanaan dan baki lagi 65 dalam proses akhir tender. Macam sini ni dalam proses akhir tender lah, insyaAllah. Beliau ditemui media selepas meninjau tapak naik taraf jalur lebar 4G di Kampung Payung Setiu. Dalam pada itu, sebanyak 409 menara telekomunikasi sedia ada turut dinaik taraf kepada capaian 4G dengan 88 daripadanya telah siap. Manakala selebihnya dijangka siap secara berperingkat menjelang hujung tahun ini.